Okey, Assalamualaikum. Hari ni kita nak saya nak review pasal Ecushop Motolink. Okey, multifunction display yang ada beberapa function, especially untuk gear indicator, temperature, battery voltage, engine RPM, shift light dan juga display dimmer. Okey, so ini adalah original Ecushop, boleh scan. Dan model yang saya beli adalah untuk Y15 V1. Okay, so kenapa saya beli V1? Sebab saya contact Abang Bat daripada Abang Ga punya team untuk online shopping. Abang Ga ni dia memang popular lah dalam YouTube kan. Dia supply Ecushop, dia pun banyak ajar. Saya pun banyak belajar daripada video dia juga. Terima kasih Abang Ga. Harap Abang Ga pun boleh support channel kecil macam saya ni. Okay, so kita just nak, saya gamble je beli exciter B1 untuk Yamaha, sebab saya yakin dia pun boleh guna untuk NVX. Okay, jadi saya dengan penuh keyakinan, okay, ini RM300 punya display meter. Kalau tak boleh pakai, memang pisang. Jom kita buka. Okay, so Abang Ga dan juga Abang Bat bagi warranty sebulan. Warranty sebulan. Tak tahulah cukup ke tak cukup ke apa ke. Okay, boleh pakai ke tak boleh pakai ke. Saya gamble untuk pakai dekat NVX. Alhamdulillah. Okay, so kita dapat Motolink punya display. Oh, ada dia punya warranty kat sini. Okay, ini adalah bulan 2 2021 Ecushop. Okay, boleh nampak bulan 2 2021 Ecushop baru. Ini untuk exciter, untuk Y15. Okay, harap-harapnya boleh pakai dekat NVX. Harap je lah. Tak tahulah kan. Risau pula ni. Kalau tak boleh pakai, kita beli satu Y15. Okay, so mari, jom kita pasang nanti. Jumpa lagi kawan-kawan, hari ni pasang Motolink. Okay, Motolink Ecushop. So cara kita wiring adalah macam ni. Dia plug and play sahaja. Okay, cocok masuk macam ni saja. Saya pakai untuk yang daripada Y suku V1. Okay, kalau korang nak beli, korang boleh beli daripada Ecushop dealer. Boleh beli V1 punya, okay, YA1. So dia ada function RPM. Okay, RPM dia sama okay, sama. Tekan sekali untuk temperature, ni 89. Tekan sekali lagi untuk voltage. Tekan sekali lagi untuk RPM. Okay, so boleh pakai RPM meter dah sekarang. Untuk NMAX pun dah boleh ada RPM yang tepat So ini adalah display yang baru. Nak order dengan saya pun boleh. Harga $299, warranty sebulan. Saya pun dapat harga yang sama. Alright, Kalau kita tekan 2 kali,
2 second. Ini untuk limit RPM. Nanti saya akan perdalamkan lagi dia punya apa? Setting. Okay, saya baru balik tadi keluar test. So, okey lah. Okay guys, itu saja. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Biar owner je. Laju. Memang.